Sampaikan kepada yang berhormat Tuan Dr. Said Ibu, majlis mengucapkan terima kasih kepada yang berhormat Tuan Dr. Ahmad Abdul Semoga Hampas. Majlis diteruskan dengan mempersilakan yang berbahagia Puan Rokaya Binti Jamain, Timbalan Pengerusi Majlis Pemandangan Sibu, untuk menyempurnakan acara akad sumpah dan seterusnya menandatangani wadika pelantikan. Majlis mempersilakan. Tetapi dilantik sebagai Timbalan Pengerusi Majlis Perbandaran Sibu. Dengan ini mengisytiharkan bahawa saya menerima jabatan tersebut dan berjanji akan berkhidmat.